Ina, asal mana? Asal dia ya, soalnya ke life tu, mana? Soalnya dia kerja dia ya. Asal mana mah? Tiga apa? Kucing ini, kucing ikhlas lah, ina. Ada di luar kan, last day di luar juga, ina. Soalnya, ada di luar kan, soalnya gan bulat ya, atau gan bulat ini, mana? Tiada. Semua orang cerita kerja bos mana, asal mana? Ada koi pun ada sahaja, mata. Cerita jani kerja bos di ni, ina. Abu. Ada soal leh di luar sana, na jangan beli tiga tina kalah kena, dan mana? Oh, kena. Ada mas suruh mai garu bos ini lagi skill mai, boleh kiri garu ya? Mas suruh mai garu bos ini, erki gate pulah lagi saya. Mana tak gate bond aja. Dia kulla hari kan antu ko orang tak eh. Ewal. Okey. Itu cha. Mero on top dah dhe na. Hore cha. Ya Allah kali isku. Isku na ko isi bhetnu par sai da. Guys, get set khulna cha la sai da. Wal bata ta ba de huncha. Jadi, kalau sudah ramah, kalau sama sahaja, mungkin ada boleh ada sesuatu. Kalau sudah kacau, kalau ram kali sahina. Jadi, kalau dia get set bond atau dia leca, kalau dia uang lah, baik lah kan. Kalau bersaingnya baik, jauh lah lah, sudah lah ya. Hari ini kita jauh lah lah. Minta bisa mana sudah besar lah waktu itu. Ya, kalau betul naik dah guys, kalau solo macam tuan, macamana? Wait list semua. Soalnya kan, dia ni ada lagi kali ni kan, kita di Australia. Abi ikhlas awal, soalnya orang kesan. Misalnya kan, dia ni ada ni mana? Justru soalnya orang kan, dia ni ada lagi, kita kan, kita ni ada na. Aje kau cuma ikhlas, kita jauh lagi sahaja. Semua ada macam kan, kita ni ada. Explore. Iya. Kan, kita di Australia awal, ananda awal sendiri kesi na. Aje betul lah. Oh guys, I'm late. Hey, no, ask me. Huh? Oh, 10 months. फेल भाई है ना रिजल्ट जरा आया था तो ये रिजल्ट अन्य थे कि वहाँ से तेरा रेड क्रॉस को खाएगी नहीं किया थे आठ से साढ़े छः किया थे माना तेरा था भाई ना तो ये आते हो मैं रेड क्रॉस और उसने ड्रिंक ऑपरेशन बैठे हुए ना अरे रेड क्रॉस को बैठा खाए आप क्या बैठे ना तो माना था भाई ना
अनि आज आज हाम्रो रिजल्ट पनि भयो हा रिजल्टमा त त्यस्तै भएन कस्तो यार पोइन्टमा चाहिँ नठप्लिरहेको पास त भइया त्यही पनि फेलै भनौँ भन एउटा विषयमा पोइन्ट पासले गर्दा पोइन्ट पास पनि नठप्लेको क्या केही पनि छैन यो सामान एक्जाम होइन ल आजको भिडियो यति गरौँ होइन अब फेरि न्यू भिडियोमा भेट्नुपर्छ आजको भिडियोलाई एडिट गरेर लाइन पनि आएको छैन अब कठेर लाइन आउँछ अब भिडियो चाहिँ एडिटिङ गरेर राख्नुपर्छ त्यही हो आजको भिडियोलाई चाहिँ हेरेर साथ दिनु होला के कसो छ होइन कमेन्टमा भनिदिनु होला ल न्यू भिडियो छ भने सब्सक्राइब लाइक सब्सक्राइब कमेन्ट गर्ने नबिर्सिनु होला होइन त्यो हेरेर साथ दिनु होला इन्जोय गर्नु होला अन्त आजको भिडियो यति नै आज भिडियो यति नै यही समाप्त गर्दैछु होइन त्यही हो ल न्यू भर्खर भेट्नुपर्छ साथै